Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin dan muslimat yang dihormati dikasih sekalian, baik adapun pada malam ini insyaallah kita menyambung kuliah maghrib dengan pengajian kitab Minhajul Qasidi yang dikarang oleh Ibnu Qudamah, dan insyaallah pada malam ini kita berbincang ke surat 40, yaitu sedekah tatawwu dan keutamaannya. Keutamaan sedekah banyak sekali dan sudah banyak dikenal. Di antaranya seperti yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dari hadis Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya, siapakah di antara kalian yang harta ahli warisnya lebih ia cintai daripada hartanya sendiri? Baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya, siapakah di antara kalian yang harta ahli warisnya lebih dicintai daripada hartanya sendiri? Mereka menjawab, wahai Rasulullah, tidak ada seorang di antara kami melainkan hartanya lebih dia cintai. Baginda bersabda, sesungguhnya harta adalah lebih dahulu. Sesungguhnya harta adalah yang lebih dahulu ada, dan harta ahli warisnya yang kemudian hari, itu harta yang masih tersimpan. Apa maksudnya? Jadi kaum muslimin, dalam satu riwayat yang lain ada juga Nabi bertanya, harta manakah yang paling kamu sayang? Harta kamu kah atau harta orang yang lain? Lalu para sahabat menjawab, harta kami lah ya Rasulullah. Baik. Jadi kaum muslimin dan muslimat kalian, apabila kita fahami hadis ini, tujuan kita cari harta ini lain tak bukan untuk apa? Kesenangan. Betul lah, untuk kesenangan. Kalau hidup di dunia, kita mencari harta untuk kesenangan dunia. Baik. Dan kaum muslimin dan muslimat kalian, dan ada juga orang cari harta ni untuk kesenangan dunia dan hari akhir. Jadi kita nak fokus dulu. Disebabkan kita ada harta, kita boleh senang hidup di atas dunia ini. Tetapi ingat, harta kita juga nak menjadikan kita senang di akhirat kelak, bukan sekadar cari harta untuk kesenangan dunia saja. Jadi sudah tentu kita nak kesenangan hari akhirat. Jadi bagaimanakah harta yang boleh membuat kita senang di dunia dan senang di hari akhirat? Lain tak bukan dengan sedekah tatawwu. Zakat dengan zakat dah. Sedekah tatawwu ni itu salah satu daripada simpanan kita untuk senang di akhirat. Tapi kalau sekiranya orang itu mencari harta sekadar untuk senang dunia, tidak infakkan ke jalan akhirat, maka lepas dia mati, siapa yang boleh? Orang yang tinggal saja yang boleh. Jadi apa bagian dia kesenangan untuk akhirat? Itu sebabnya yang Nabi bertanya demikian. Baik. Ya. Di dalam As-Sahihain Bukhari dan Muslim disebut dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbi tayyibin wa la yas'udu ila Allah illa at-tayyiba
fa inna Allah yataqabbaluha biyaminihi summa yurbiha lisahibiha kama yurbiya ahadukum falwahu hatta takuna mislal jabal. Rawahul Bukhari wa Muslim wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah wa Ahmad. Kama yurbi ahadukum falwahu hatta takuna mislal jabal. Baik. Maksudnya, barang siapa bersedekah senilai sebuah kurma dari mata pencarian yang baik, dan tidak ada yang sampai kepada Allah kecuali yang baik, maka Allah akan menerimanya dengan tangan kanannya. Kemudian dia mengembangkan sebagaimana salah seorang di antara kalian mengembangkan ternaknya, hingga sedekah itu menjadi seperti gunung. Okey, apa maksudnya? Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim, Tirmidzi wa Nasa'i dan Imam Ibnu Majah dan Ahmad. Saya ulang semula hadisnya. Pertama kita ambil perenggan demi perenggan. Barang siapa bersedekah senilai sebuah kurma dari mata pencariannya yang baik, dan tidak ada yang sampai kepada Allah kecuali yang baik. Pertama, kaum muslimin dan muslimat, bila kita nak terima, bila kita nak sedekah ni, sudah tentu daripada benda yang baik, yang halal. Nampak? Benda kebaikan kita buat daripada benda yang baik. Tak boleh kaum muslimin dan muslimat benda tak baik kita kata kebaikan. Sebab dalam satu hadis yang lain, apa dia? Inna Allah Ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah Ta'ala itu baik, dia tak terima melainkan perkara yang baik. Jadi kalau benda itu benda tak baik, jangan niat kebaikan, tak menjadi. Macam mana ya? Loteri kebajikan masyarakat. Apa sini? Loteri, benda haram. Bila benda haram, buat kebaikan apa? Terima kasih. Inna Allah Ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah Ta'ala itu baik, dia tak terima mereka benda yang baik. Dia baik. Jadi okey ya. Dan seterusnya, fa inna Allah yatakabbaluha biyaminihi. Kalau sedekah yang baik itu Allah Ta'ala menerima dengan tangan kanannya. Tangan kanannya. Tangannya layak bagi Allah Ta'ala. Selalu cari baca kaum muslimat. Tangan kanan, wallahu a'lam, tangannya layak bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Kemudian dia mengembangkan sebagaimana salah seorang di antara kalian mengembangkan ternaknya hingga sedekah itu menjadi seperti gunung. Jadi kaum muslimin dan muslimat kan, kemudian Allah Ta'ala mengembangkan sedekah seorang hamba yang baik itu hingga seperti mana kamu mengembangkan ternakan kamu hingga seperti gunung. Itu yang disebut dalam ayat Quran, kaum muslimin dan muslimat kalian, maka bersedekah di dalam Allah Ta'ala ibarat seorang yang menanam satu benih. Lepas tu satu benih itu kaum muslimin dan muslimat kalian dia tumbuh menjadi satu, boleh berapa takat? Takai pula dia sampai 700. Baik. Itu sebabnya kaum muslimin dan muslimat, sedekah ni dia tidak terhenti kepada pemberian seorang, bahkan Allah Ta'ala mengembangkan. Jadi di sini satu dalil kita nak menjadi keyakinan sedekah rezekimu. Itu dia maksudnya. Jangan payah padu. Itu barang siapa sedekah Allah Ta'ala mengembangkan rezekinya. Boleh yakin itu? Nanti ada orang kata, ya Ustaz, nak pemahaman ya, mengerti cukup tak ada sekarang. Ada falsafah hadis lain pula, kaum muslimin dan muslimat. Itu sebabnya dalam hadis kata bersedekah ini kaum muslimin dan muslimat kalian menambah rezeki. Sedekah tambah rezeki. Jadi kaum muslimin dan muslimat kalian, nanti kita ambil apa maksud berhati ini sedekah menambah rezeki. Baik. Yang pertama, kaum muslimin dan muslimat kalian kata orang, macam mana nak tambah Ustaz? Tuan dah tetap dah rezeki cukup, mana jadi segantang?
Dalam masalah ni kaum muslimin dan muslimat kalian, sebelum nak jawab dia tanya balik dia, kamu tahu ke yang rezeki kamu cuma? Tahu ke tak tahu? Tak tahu kan? Apa kalau dah tahu apa ni? Kalau dah letih cukup tak jadi segala. Itu pertama. Yang keduanya kaum muslimin dan muslimat kalian, Allah Ta'ala walaupun sudah menetap rezeki manusia, tapi boleh tak diubah? Boleh diubah. Walaupun ada tak, sebagaimana satu hadis, apabila seorang itu sudah berumur 4 bulan dalam perut ibunya, kan? Lepas tu Allah Ta'ala perintahkan malaikat untuk meniupkan ruh. Lalu dia tulis tentang 4 perkara. Apa dia? Ajalnya, rezekinya, kaum muslimin dan muslimat kalian, amalannya, bahagianya dan sengsaranya. Ya ustaz, dan Tuhan tulis dalam umur 4 bulan rezeki dah. Lalu macam mana? Itu Tuhan tulis, dan kita tahu dia tidak. Pertama. Yang kedua, Allah Ta'ala boleh ubah. Sebab Allah Ta'ala akan membunuh mereka mengubah. Dan sebagaimana dalam satu hadis, kaum muslimin dan muslimat kalian, bahawa catatan maqadir, maka takdir ini kaum muslimin dan muslimat kalian 50,000 tahun sebelum makhluk dijadikan, takdir itu dah tulis. Allah Ta'ala perintahkan kepada qalam. Qalam apa dia? Qalam ni mata pena lah. Mata pena Allah gaya mata pena Allah boleh. Mata kita kilometer itu orang. Dengar tu. Jadi kaum muslimin dan muslimat tulis. Maka qalam pun tulis dia bagus. Tulis. Tapi bila Allah Ta'ala nak ubah, boleh tak? Tak ada masalah kaum muslimin dan muslimat. Baik. Itu yang pertama. Yang kedua, kata ulama, bukan menambahkan rezeki, tetapi memberkatkan rezeki. Ada pendapat ahli ulama tertentu. Baik. Tapi kaum muslimin dalam kedua-dua tafsiran boleh terima. Jadi kaum muslimin dalam hadis ni, bangsa yang sedekah ibarat orang menternak. Maka mengembang, beranak. Dan begitu juga orang bersedekah ni dikembangkan oleh Allah Ta'ala ke hartanya pahala menjadi bumi. Bermaksud ia kaum muslimin muslimat kalian sedekah ni menambahkan hak. Baik. Okey. Ya. Seterusnya, dalam riwayat Al-Imam At-Tirmidzi dan Ibn Hibban, inna sadaqata la tusbihu ghadab al-rabbi wa taqi maitatu su. Maksudnya, sesungguhnya sedekah itu benar-benar memadamkan kemurkaan Tuhan yang menjaga daripada kematian yang buruk. Baik. Okey. Tengok ya. Sesungguhnya sedekah itu benar-benar memadamkan kemurkaan Allah Ta'ala dan menjaga daripada kematian yang buruk. Okey. Dalam riwayat yang lain, tasaddaqu fa inna sadaqata fikafun minan nar, rawahu Tibrani. Keluarkanlah sedekah, kerana sedekah itu membebaskan dari neraka. Okey ya. Jadi kita bicarakan dua hadis dulu kaum muslimin dan muslimat kalian. Yang pertama ialah bahawa sedekah itu memadamkan kemurkaan Allah. Yang kedua ialah sedekah itu kaum muslimin dan muslimat menjaga seorang daripada kematian yang buruk. Jadi kaum muslimin dan muslimat kalian, dia faham ya, untuk mengelak daripada kematian yang buruk dengan bersedekah. Mati buruk ni apa yang mati buruk? Kan kita sebut selalu orang berdoa di dalam doa, ya Allah mati ke aku dalam keadaan husnul khatimah, jangan mati ke aku dalam keadaan su'ul khatimah. Apa maksud mati su'ul khatimah? Baik. Mati buruk ni, di kalangan ulama' di kalangan hadis kata mati buruk ni yang pertama,
mati dalam keadaan melakukan dosa besar, melakukan dosa tetapi tidak sempat. Mati dalam keadaan melakukan dosa, itu mati buruk. Baik. Bukan mati buruk ni mati tak sempat mengucap, bukan. Kaum muslimin dan muslimat kan tidak. Itu dia. Ada orang mati bila mengucap, ada orang mati kaum muslimat kalian dia bukan dia tak ada mengucap, dia mengucap tapi dia mengucap dengan Allah Ta'ala. Baik. Ada tanda-tanda kalau di dalam pengumpulan hadis Nabi SAW, mati baik ni dia ada 18 atau 20 dan 18 buah hadis. Banyak. Kalau sekiranya tak tengok orang mati yang mengucap dua kalimah syahadat, ada cara mati lain pula. Mati dalam keadaan ada percikan peluh di dahinya. Bila orang beriman, kalau dia mati, kalau muslimat kan ada percikan peluh di dahi dia. Itu cara mati lain itu. Sebagaimana satu hari Imam Allah Ta'ala ketika Buraidah bin Azib radhiyallahu anhu, dia mendengar ada saudaranya yang mana sakit kena di satu tempat namanya Khurasan. Lalu Buraidah bin Azib datang untuk menjarinya. Apabila sampai di Khurasan, kaum muslimin dan muslimat yang saudara dia itu dah meninggal dunia, maka ada percikan peluh di dahinya. Bila ada percikan peluh dahinya, lalu Buraidah bin Azib pun bertakbir, Allahu Akbar. Sami'tu Rasulullah SAW yaqul, mautul mu'min bi'araqin jabin. Allahu Akbar. Matinya seorang mukmin, mati yang baik, ada percikan peluh di dahinya. Baik. Itu sebabnya kaum muslimin dan muslimat kan, ulama-ulama berani mengatakan kita ustaz kerana diam ada bagian lain. Sebab kaum muslimin dan muslimat kan bukan percikan peluh di dahi, seluruh badan dia berpeluh. Seluruh badan dia berpeluh. Itu dia. Atau kata mati tak? Mati hidup insya-Allah. Tiba-tiba mari bakar nyawa untuk kaum muslimin dan muslimat. Tahu bakar nyawa? Tak tahu. Bakar nyawa untuk kaum muslimin. Tapi dulu masih dia top. Surah pembantu dah panggil dia acak kali sana. Dia boleh berlakon kalau saya boleh ceramah. Dia kata, tahu tak tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa yang dia buat dalam tubuh. Duduk dalam keadaan bersilap kaki, mengisap ceruk. Malaikat sedang tanya, kenapa kau mati tak mandi? Ya, itu dia untuk liberty, untuk bangkai nyawa. Betul. Lalu orang telah jawab salah, lalu tu apa kata? Nak apa? Nak pukul dia, dia pukul dia. Pun dia kata gitu. Alam Razak bukan boleh main-main. Jangan kata malaikat tanya kau tu. Sebab pun kau tak mandi. Ada adik kata begitu tak? Alam Razak bukan boleh main-main. Itu buat akidah. Kalau boleh main-main, dia jadi kafir. Tapi baru aku pasal tak mainan dia. Ya. Jadi kaum muslimin dan muslimat ada percikan perlu di dahi. Dan yang kedua ialah kaum muslim banyak dalam tak kalau dah sebut dalam tak haji dah kita malam ni. Memang. Bahawa Zakul dia nak keluar pengetahuan, boleh tengok tanda-tanda mati baik ni satu buku yang dikarang oleh pengurus Haji Abdul Awam, iaitu Bab Beriman kepada Hari Akhirat. Buku dia Bab Beriman kepada Akhirat. Dalam buku itu ada tertulis dan hadis Nabi SAW bab tanda-tanda mati baik. Bayang. Jadi tanda-tanda mati tak baik ni tak banyak kaum muslimat kan. Mati dalam keadaan melakukan dosa, maksiat, sama ada meninggalkan perintah ataupun melakukan kemungkaran. Baik. Yang kedua ialah mati dalam keadaan tidak sempat bertobat. Itu mati buruk. Dia tidak sempat bertobat. Itu dia antara mati-mati yang tidak baik. Baik. Okey tak? Tasaddaqu fa inna sadaqata fikakum minan nar. Keluarkanlah sedekah, kerana sedekah itu membebaskan dari neraka.
Itu kelebihan kaum muslimin dan muslimat. Baik, ya, termasuk dalam kaum muslimin dan muslimat kalian yang terhampir, terhampir. Maksudnya walaupun kepada ahli buah. Baik, yang hak untuk terima sedekah. Ada seterusnya. Dari Buraidah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, "Ma yukhriju ahadun syai'an minas sadaqati hatta yuqaffa anhu liya sab'ina syaitana." Rawi Ibnu Huzaimah fi sahihi wa Hakim wa Ahmad wal Bazzar. Baik. Apa maksudnya? Tidaklah seorang mengeluarkan sedekah walaupun sedikit hingga dia dibebaskan daripada kutukan 70 syaitan. Ulang sekali. Tidaklah seorang mengeluarkan sedekah walaupun sedikit hingga dia dibebaskan dari kutukan 70 syaitan. Hal ini diriwayatkan oleh Imam Ibnu Huzaimah dalam sahihnya. Baik. Itulah di antara yang kaum muslimin dan muslimat dikemukakan oleh Imam Ibnu Qudamah kelebihan sedekah. Itu sebabnya kaum muslimin dalam satu hadis apa nama? Fattaqun nar wala bisyiki tamratin. Fattaqun nar wala bisyiki tamratin. Takutlah kamu kepada neraka walaupun sedekah sebiji tamar. Ingat tak satu hadis kaum muslimin dan muslimat kalian, ada seorang perempuan datang ke rumah Aisyah radhiyallahu anha. Bersama ni dia ada 2 orang anak. Ada 2 orang anak. Bila datang ke rumah Aisyah radhiyallahu anha, maka Aisyah memberikan iaitu 3 biji kurma. 3 biji kurma. Sebab jangan pandang remeh-remeh. Maka 1 biji diberikan untuk anak tu, 1 biji untuk anak ini. Kerana laku sangat kaum muslimin dan muslimat habis beli kurma. Tiba-tiba seorang ibu ni, wasbi itu untuk dia letakkan buah kurma dalam mulut dia. Tiba-tiba 2 anak tertarik. 2 anak tu lagi. Lalu ibu ni kaum muslimin dan muslimat kalian tak jadi makan. Lalu dia belah 2 kurma itu, dia berikan kedua anak itu. Aisyah kata, aku merasa heran. Lalu Aisyah radhiyallahu anha mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah mendengar berita Aisyah itu. Apa kata Aisyah? Kata Nabi, wajibat terhajanya. Bagi dia, Allah Ta'ala mewajibkan dia baginya surga. Memang, itu walaupun sih. Baik, pakai. Diriwayatkan ada seorang pendeta yang terus-menerus beribadah di biaranya selama 60 tahun. Satu hari dia keluar dari biaranya, tempat ibadahlah, sambil membawa adunan roti. Tiba-tiba ada seorang wanita yang muncul di hadapannya, sambil melepaskan pakaiannya. Masya Allah. Lalu pendeta itu pun bersetubuh dengan wanita tersebut. Lalu seketika itu dia meninggal dunia kerana ada seorang pengemis meninggal dunia. Kerana ada seorang pengemis yang datang, lalu ada roti itu diberikan kepadanya. Lalu pengemis itu meninggal dunia juga. Ketika amalnya selama 60 tahun ditimbang, jangan diletakkan di atas telapak kanan dan kesalahannya diletakkan telapak kanan telapak yang lain, maka amalnya lebih berat. Namun ketika adunan roti itu ditimbang dengan amalnya, ternyata kesalahannya lebih berat. Faham itu? Tak perlu diulang. Cerita macam ni. Ada seorang pendeta kaum muslimin dan muslimat yang beribadah di tempat ibadah dia. Sebab selalu ni kaum muslimin dan muslimat banyak pendeta ni tidak tahu.
Selalu tidak tahu. Tiba-tiba pendeta ni kalau masuk beribadat selama 60 tahun. Lalu dia buat roti, dia aturkan keluar untuk bersedekah kepada orang. Macam Imam Ibn Taymiyah. Imam Ibn Taymiyah kaum muslimin dia ada roti sendiri. Setiap hari Jumaat dia buat roti sendiri. Lepas tu bila pergi Jumaat daripada rumah dia junjung roti itu. Mana ada orang miskin tepi jalan, maka dia hadiah, maka dia sedekah. Itu yang menjadi keheranan. Tak ada orang boleh buat macam tu. Tak boleh buat. Kita boleh buat. Saya tak boleh buat macam tu kaum muslimin. Maka roti tak apa. Roti tak boleh. Faham? Lalu kaum muslimin dan muslimat, tiba-tiba ada seorang wanita yang muncul di hadapan pendeta itu. Saya melepaskan pakaian. Lalu pendeta itu bersetubuh dengan wanita tersebut. Allahu Akbar. Dengar tunjuk roti tu kamu ni. Wanita lepas pakaian. Jadi bulat semua. Jadi bulat kamu tubuh itu. Itu pendeta ibadat 60 tahun. Baik. Ya. Lalu ketika itu dia meninggal dunia. Allahu Akbar. Lepas tubuh tu meninggal dunia. Apa jenis nak betul itu? Dan ajar dia kepada baik. Kerana ada seorang pengemis yang datang, lalu ada roti itu diberikan kepadanya. Lalu pengemis itu pun juga meninggal dunia. Baik. Ketika amalnya selama 60 tahun itu ditimbang, jangan diletakkan di satu tapak tangan dan kesalahan diletakkan di tapak tangan yang lain, maka amalnya yang lebih berat. Dia tak pernah buat kaum muslimin dan muslimat betul. Tapi apa yang berlaku ya, dia sekali dia setubuhnya, zinanya, dia timbang kaum muslimin timbang daripada amalan yang baik itu. Namun ketika ada roti itu ditimbang dengan amalnya, ternyata kesalahannya lebih berat. Maksudnya dia berniat untuk itu dalam kaum muslimin dan muslimat kalian. Tapi apabila adenan roti itu kaum muslimin dan muslimat kalian ditimbang, ternyata kesalahannya lebih berat. Apa kelebihan? Mulut, okey ya? Okey. Bagi kepahaman hadis dulu. Jadi sekarang ni kaum muslimin dan muslimat kalian yang beriman itu mati. Bila timbangkan amalan baik dia dengan amalan buruk dia, amalan baik dia lebih berat. Tapi bila ditimbang kaum muslimin dan muslimat kalian, roti tadi, dengan roti tadi kaum muslimin dan muslimat kalian, dengan amalan dia, ternyata amalan itu kesalahannya lebih berat. Sebab boleh jawab? Aku tanya, aku jawab dulu. Sebab yang kaum muslimin dan muslimat, sebab roti itulah, sebab dia keluar roti itulah yang menyebabkan dia bersih. Itu sebabnya kaum muslimin dan muslimat, kesalahan benda zina ni bukan buat main-main. Itu sebabnya jangan berkira dengan Allah Ta'ala. Aku dah buat banyak ibadat, tapi dengan kesalahan itulah kesalahan yang cukup hebat. Sebab ditimbang ada roti itu ternyata kaum muslimin dan muslimat, iaitu kesalahan lebih berat. Kan sebab apa? Sebab apa? Sebab itu kaum muslimin sebab dia nak menghantarkan roti tersebut. Itu sebabnya kaum muslimin dan muslimat anak nyata di dalam hadis ini, pertama benda-benda dosa jangan pandang remeh. Walaupun dia nak sedekah, sedekah baru dah bagus. Tapi zina jangan pandang remeh. Sedekah tu elok dah. Tapi benda aku dah banyak dah 60 tahun aku ibadat. Tak aku dah sekali aku zina. Itulah maksudnya. Sebab itu dia. Okay.
Dalam riwayat Muslim disebut dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi SAW baginda bersabda, sedekah itu tidak membuat harta berkurang. Dia sedekah tidak membuat harta berkurang. Dan ada dalam satu riwayat yang lain, ada harta kaum muslimin dan muslimat seorang lelaki mengadu, ya Rasulullah, harta aku dicuri. Adakah engkau bayar zakatnya? Tidak, 500 dicuri. Harta kaum muslimin dan muslimat. Dan itu sebab Ibnu Qayyim rahimahullah ta'ala membicarakan hikmah zakat wa sadaqah. Dia kata bahawa sedekah ini ialah menyelamatkan hak. Baik. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha bahawa orang-orang menyembelih seekor domba. Lalu baginda bertanya, apa ada masih tersisa dari bagian domba itu? Domba ni kambing lah. Baik. Aisyah menjawab, tidak ada yang tersisa selain tulang bahunya. Baginda bersabda, semuanya tersisa kecuali tulang bahunya. Baik. Riwayat Imam Tirmizi yang menurut adalah hadis yang sahih. Baik. Itu sebabnya kaum muslimin dan muslimat pun, itu sebab dalam hadis ya. Baik. Bila ditanya kepada Aisyah, kaum muslimin dan muslimat kalian, bila bertanya kepada Nabi, Nabi tanya kepada Aisyah tentang apa daging yang disembelih itu, apa yang tinggal. Kata Aisyah, tinggal tulang belulang dia tinggal. Kata Nabi, tinggal belulang saja. Maka tulang belulang tu jangan diambil remeh, bersedekahlah. Sebab dalam satu hadis ya, bila Nabi SAW menjumpa Aisyah memasak, kata Nabi, ya Aisyah, banyaklah kuah. Banyaklah kuah. Jadi beri lagi sikit daripada orang, berarti banyaklah kuah. Tu boleh berilah. Itu orang Arab lah, tapi orang Melayu, orang Muslim, beri daging betul, kuah banyak, dia akan kata bahasa bakri. Betul tak betul? Betul sedekah macam tu. Orang Arab dah, orang Muslim semua tu. Baik. Okey. Tentang adab-adab sedekah sama dengan adab-adab zakat, para ulama berbeza pendapat mana yang lebih baik bagi orang fakir menerima dari zakat ataupun dari sedekah. Sikit lah. Tentang adab-adab sedekah sama dengan adab-adab zakat, para ulama berbeza pendapat mana yang lebih baik bagi orang fakir menerima dari zakat ataupun dari sedekah. Ada pendapat lebih baik bagi menerima dari zakat, dan sebagian lain berpendapat lebih baik menerima dari sedekah. Yang pentingnya dua-dua itu boleh ambil zakat bagi orang yang fakir atau orang miskin. Baik. Cuma ada sedikit lah, itu yang paling sahih kaum muslimin dan muslimat kalian. Mana lebih baik, keluar zakat atau sedekah ni, dengan cara wasil atau dengan cara betul tidak. Tapi kaum muslimin cara wasil lebih baik. Kita betul betul. Sebab di kalangan para sahabat kaum muslimin dan muslimat kalian selalu sedekah cara wasil. Ini terkenal seorang sahabat yang kuat bersedekah sebenarnya. Terkenal. Ini kaum muslimin di kalangan orang miskin, kau tahu Sayyidina Ali bersedekah. Satu hari ketika Sayyidina Ali tengah solat. Tiba-tiba datang seorang miskin, tak sabar-sabar nak tunggu Sayyidina Ali biar selesai solat. Dia tunggu Sayyidina Ali. Ini kawan Sayyidina Ali tengah solat dia tunggu. Kaum muslimin dan muslimat. Jadi bila tunggu macam tu, kaum muslimin muslimat lah, Sayyidina Ali ambil apa yang ada dalam poket dia, turun masuk dalam solat muslimin. Ada dua tempat kita bakal solat dan dia kaum muslimin muslimat. Jadi maka sebab apa? Kaum muslimin dan muslimat itu sebab boleh tengok dalam kitab, ada Al-Quran ada dalam surah Al-Ma'idah. Tuan baca, ya alladzina amanu ma yattakhidhu minkum abdini fasawfa yatilahu biqawmi wa yu'minu
Guna baca surah Al-Ma'idah dalam ayat 86. Tuan-tuan, maka ada para ulama tafsir mengatakan mereka itu juga mereka yang iaitu menunaikan solat, yang menunaikan zakat. Dan kelebihannya dan dicerita dalam bab itu ada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, kerana orang di kalangan sahabat yang banyak berinfak kaum muslimin ketika resmi. Ia orang kenal dia masa tua ketika mana Sayyidina Ali tengah solat, orang minta tekak boleh minta lagi. Kalau tengah solat, tak reti semua. Reti semua. Maka Sayyidina Ali memberikan tekak dia ketika dalam solat. Okey. Cara bersih itu lebih afdal, tapi bukan secara terang dilarang. Secara terang bukan dilarang. Baik. Tetapi yang bersih itu yang terbaik. Sebagaimana dalam sejarah Ibn Hisham. Ibn Hisham kata apa? Sayyidina Ali ketika mana awal-awal dilantik menjadi khalifah. Dilantik jadi khalifah. Maka dilantik jadi khalifah, sudah tentulah setiap khalifah ada perancangan dia kan. Orang kata ada apa ni? Orang pistol dia. Baik. Ada. Sayyidina Ali apabila dilantik jadi khalifah, dia tak macam orang lain. Maksudnya berlainan dengan jadi khalifah yang lain. Memang masing-masing. Jadi, di antara rancangan dia yang pertama, Sayyidina Ali dalam mencari khalifah mengurangkan taraf kemiskinan. Dia menetapkan dia mengurangkan taraf kemiskinan. Baik. Jadi ada dua khalifah kalau dia kata khalifah lah, iaitu rakyat didahulukan. Apa ini? Pencapaian diutamakan. Itu cara dia betul-betul. Tapi memang ayat dia luka tak tu. Kata. Dia luka ayat tak tu. Kamu sini semua kata. Betul baru dia mencapai. Macam orang peda dapat kata ini. Betul-betul. Yang bakok peda ada bakok tu. La ilaha illallah. Orang peda pada faham. Baik pakai tinggal masalah. Jadi kaum muslimin yang masalah. Iaitu Sayyidina Ali rancangan dia mengurangkan taraf kemiskinan. Tengok kaum muslimin. Ulama-ulama buat kajian. Sayyidina Ali tak kata membasmi kemiskinan. Tengok. Mengurangkan kemiskinan. Dia tak buat rancangan basmi kemiskinan. Sebab dia kata apa? Sebab jadi basmi kemungkinan dia tak mungkin. Dia tak boleh buat. Sebab benda itu fitrah. Benda fitrah tak ada nak buat. Nak orang jadi kaya dah tak ada miskin. Tak boleh. Sebab Allah Ta'ala jadi fitrah miskin kaya. Itu dia. Jangan buat pelawak macam tu. Basmi kemiskinan. Tak boleh. Macam Fir'aun lah. Basmi kanak-kanak lelaki. Nak tubik anak perempuan saja. Boleh. Mana boleh? Betul-betul. Anak lelaki itu lawan dia. Memang tak. Masa fitrah tak boleh. Basmi sejuk nak jadi tanah panas. Mana boleh? Mati panas. Itu orang jadi azwaj berpasang-pasang. Baik. Lalu kaum muslimin dan muslimat ke Sayyidina Ali sendiri kaum muslimin jadi khalifah. Kena jaga kuasa dia. Dia ambil kita harta di sini. Dia ambil kita harta di sini. Malam-malam buta dia keluar rumah. Ini Ibn Hisham sejarah dia. Keluar rumah dia letak di beranda rumah orang miskin. Letak beranda rumah orang miskin. Nanti dia. Orang miskin buka pintu pagi-pagi buta, tengok-tengok ada dah rezeki baik. Siapa tu kamu beri? Semua tak tahu. Semua tak tahu. Tapi orang dulu tak apa kau sini letak di bawah rumah. Tapi dalam sekarang tak ikut cara sinar itu. Letak di bawah rumah kau ada berjalan dulu betul-betul. Bukan tak ikut kamu dia tengok tapi tu kadang semasa lah. Jadi kamu sini dah muslimat kan. Semua orang tak tahu. Tetapi apabila Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wafat, pemberian itu sudah jadi baru orang tahu selamanya Sayyidina Ali. Baik, habis. Tentang sedekah yang lebih utama, maka telah diriwayatkan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata, Rasulullah SAW pernah ditanya,
Apakah sedekah yang lebih utama? Bagi yang jawab, anta saddaqa wa anta syaihun syahihun takhshal faqra wa ta'mal al-ghina wa la tumhidu hatta idza ghalatil hulkum qulta li fulani kadza wa li fulani kadza wa qad kana li fulani. Baik. Hendaklah engkau mengeluarkan sedekah ketika engkau dalam keadaan sehat, kikir, takut kefakiran dan sedang mengharap-harapkan kekayaan. Itu suatu solat yang tanya Nabi, ya Rasulullah, apakah sedekah yang berafdal? Sedekah berafdal dan engkau sehat. Engkau sehat dan engkau takut menjadi fakir dan engkau dalam keadaan kikir. Nak keluar tu pasal kikir, yakin keluar dari waktu. Dia mahu mencintai susah. Dan sedang mengharapkan kekayaan. Dan janganlah menunda-nundakan sedekah sehingga ketika nyawa sudah sampai ke tenggorokan, engkau berkata, bulan mendapat sekian, bulan mendapat sekian. Pada harta itu memang milik bulan. Dan hati itu menang lah. Tak perlu lagi musim-musim. Tapi dia semua kan, dia semua itulah tabiat manusia. Allah tak ada rakam dalam Quran dah. Bila manusia ni, bila dia nak mati, memang ketika itu dah tahu dia nak bersedekah. Apa Quran? Wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Bila datang ajal seorang itu, maka dia berkata kepada Allah Ta'ala, tempohkan ajalku pada waktu sedikit. Dia buat apa? Wa asaddaqa, aku nak tempoh bagi aku semua sekali. Walaupun Allah Ta'ala tak semua sekali, dia nak semua sekali. Betul, baik. Wa aku minas salihin, aku nak jadi orang baik. Ketika itu bau gaduh nak jadi orang baik. Itu sifat manusia. Baik. Wallahu a'lam cukup. Dan insya-Allah kita sambung dekat raya bab puasa dan rezeki. Itu sila lain. Ya, puasa sunat. Sambung. Subhanallah wa bihamdihi. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum. Thank you.